Berhormat Menteri. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Menteri Pertahanan. 30 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Deputua kerana mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam sesi penggulungan titah diraja dalam Dewan Yang Mulia pada hari ini. Tuan Yang Dipertua, terlebih dahulu bagi pihak seluruh warga Kementerian Pertahanan dan Angkatan Tentera Malaysia, saya menyunjung kasih di atas penghargaan kebawah yang maha mulia Sri Paduka Baginda Yang Pertuan Agung kepada semua penjawat awam termasuk anggota ATM yang telah berkorban dan mencurah khidmat bakti sehingga menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang aman dan makmur. Penghargaan daripada baginda tersebut yang juga merupakan pemerintah tertinggi ATM merupakan satu penghormatan yang tertinggi dan ia semestinya akan menambah lagi semangat dan mengukuhkan tekad warga kementerian dan ATM untuk terus menyumbang bakti demi tanah air yang tercinta ini. Kementerian Pertahanan Tuan Pertua dan ATM juga mengambil maklum dan menyunjung kasih sepenuhnya terhadap titah tuanku seperti berikut. Nombor satu, tuanku menitahkan supaya memperkasakan aset ATM supaya berada dalam kesiapsiagaan yang tinggi kedua memperkasakan senggaraan aset ATM dan keadaan kaedah perolehan kelengkapan baru ATM dengan mengatasi kelemahan kaedah-kaedah perolehan lama yang merugikan dan yang ketiga titah tuanku memperkokohkan lagi kerjasama diplomasi pertahanan dengan negara-negara serantau serta global bagi memelihara kepentingan dan keselamatan negara. InsyaAllah, tuan-tuan p saya bersama-sama kepimpinan tertinggi serta seluruh warga kepimpinan Kementerian Pertahanan dan ATM akan terus memikul amanah dan tanggungjawab dengan sebaik mungkin demi kedaulatan dan keselamatan negara. Tuan Yang Berhormat bagi pihak warga Kementerian Pertahanan dan ATM, saya juga merakamkan banyak-banyak terima kasih kepada 10 orang ahli rakan-rakan yang berhormat, iaitu Yang Berhormat Sembrung, Yang Berhormat Tanah Merah, Yang Berhormat Pendang, Yang Berhormat Ketereh, Yang Berhormat Lumut, Yang Berhormat Jeli, Yang Berhormat Sik, Yang Berhormat Tangga Batu, yang berhormat Jasin dan yang berhormat Bukit Bendera kerana mengambil berat isu-isu yang berkait rapat dengan Kementerian Pertahanan sewaktu rakan-rakan yang berhormat membahaskan titah diraja 2-3 hari yang lepas Tuan ibu Pertua YB Sembrung Tanah Merah, YB Pendang Keterih dan SIK telah membangkitkan isu pelorihan aset ATM yang melibatkan perolehan LCS. Uh, seperti dewan yang mulia ini sedia maklum, isu perolehan LCS ini setelah pun saya jawab semasa sesi jawapan pertanyaan lisan di dalam dewan ini pada 20 Februari yang lalu. Ingin saya nyatakan tuan Pertua sekali lagi pendirian kementerian tidak akan berubah iaitu pembenaaan LCS perlu diteruskan. LCS ini perlu diperlukan untuk memperkasakan keupayaan operasi TLDM supaya kedaulatan perairan negara dapat dipelihara. Tindakan ini selari dengan objektif pertahanan negara yang terkandung dalam kertas putih pertahanan. Kementerian Pertahanan Datuk Tua kekal memberi tumpuan sepenuhnya dalam melangkah ke hadapan supaya projek LCS ini diteruskan semula. Seperti mana ahli-ahli yang berhormat sedia maklum Kementerian Pertahanan telah membentangkan kepada mesyuarat Jemaah Menteri mengalai, mengenai hal tujuh berkaitan projek LCS ini sebanyak empat kali Tuan-Ibu Tua pada masa ini Kementerian sedang dalam fasa akhir untuk memutamadkan cadangan Penerusan projek melalui penyediaan memorandum jemaah menteri yang dirancang akan dibentang dalam masa terdekat. Seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sembrong dan sekiranya jemaah menteri telah memuktamadkan hala tuju bagi perolehan LCS ini, pihak kementerian bersedia untuk memaklumkannya kepada sidang parlimen. Berhubung dengan pertanyaan daripada Yang Berhormat Sembrong tentang garis masa yang diambil untuk menyiapkan pembinaan kapal SES yang pertama dalam tempoh setahun ke dua tahun seperti yang dirancang sebelum ini. Suka saya jelaskan Tuan-Ibu Tuan-Ibu Tua bahawa perkara ini akan dapat diselesaikan dan disiapkan pembinaannya pada tahun yang hadapan insyaAllah sebelum kapal ini menjalani Harbour acceptance test dan C acceptance test dengan syarat caveatnya ialah ia mendapat kelulusan untuk meneruskan pembinaannya daripada musyarak jemaah menteri tuan betul, betul ya merujuk kepada soalan rakan saya yang berhormat tanah merah mengenai asas dalam keputusan mengurangkan perolehan LCS daripada 6 kepada 5 buah sahaja butiran terpinci berkaitan dengan berkaitan dengan penerusan projek LCS ini akan kami bentangkan dalam mesyuarat jemaah menteri dalam masa terdekat dan terpulanglah kepada mesyuarat jemaah menteri sama ada bilangannya itu akan kekal 6 ataupun dikurangkan daripada 6 seperti biasa ha. uh, yang telah menteri dip... boleh berceralah ya yeah. okey uh, terima kasih uh, kepada kepada yoma menteri yang mempunyai azam semangat untuk memikul tanggungjawab demi kedaulatan negara dan pertahanan negara uh, yoma menteri apabila yoma menteri maklum Uh, sebentar tadi, mengatakan uh, akan mengurangkan isu nak kurangkan 6 kepada 5 ini akan dibawa uh, apa butiran terpinci akan dibawa kepada jemaah menteri, jadi saya tertanya uh, tertanya-tanya, jangan rakan-rakan kami tanya, apakah keputusan nak mengurangkan 6 ke 5 ini belum pun diputuskan oleh jemaah menteri, itu pertama berarti, kalau belum diputuskan kerana yang berhormat menteri mengatakan akan dibawa ke jemaah menteri, berarti belum bawa tapi dah diumum. Jadi ini saya fikir bagaimana apakah betul kita umum dulu padahal jemaah menteri belum buat keputusan. Kejap ya, Menteri. Pertama yang Mbak Menteri isu LSS ni ialah ia telah menjadi satu skandal yang besar. Kita tahu ia satu skandal yang amat besar. Kerana kalaulah betul uh, nanti insya-Allah jemaah menteri sujulah 6 jadi 5. Bererti kos membuat membina sebuah kapal kita jadi mahal ya kalau dulu 9 bilion 6 kapal berarti satu kapal value rak, anggaran 1.5 lah 1.5 sebuah tapi bila kita kurangkan 9 jadi 5 berarti sebuah kapal 1.8 yang menjadi kebimbangan saya menteri ekonomi baru dia keluar daripada dewan yang mulia ini 2 hari lepas dia, ber, dia, dia dia lagi dia berkata, ya YB pandang kata uh, mengikutkan apa yang ada pada hari ini dia skeptical maaf dengan izin boleh jadi kelima. Dia kata mungkin jadi tiga atau empat buah saja. Ha, ini lagi kebimbangan saya. Berarti kapal LCS kita ni akan menjadi sebuah kapal yang paling mahal dalam dunia sekali. Terima kasih, Mak Menteri. Uh, terima kasih kepada Yang Berhormat Tanah Merah. Dia sebenarnya keputusan untuk mengurangkan pembinaan LCS ini daripada 6 ke 5 telah diputuskan semasa mesyuarat jemaah menteri yang terakhir iaitu pada bulan April 2022 uh, Seperti yang saya sebut dalam menjawab soalan lisan 20 hari bulan baru-baru ini memandangkan kerajaan ini adalah kerajaan yang baru ya? maka Kementerian Pertahanan merasakan adalah amat perlu untuk Kementerian mem membawa semula kes meneruskan ataupun projek meneruskan LCS ini kepada kerajaan yang baru pada ketika itu terpulanglah kepada jemaah menteri sama ada dah buat enam ataupun lima. Itu maksud saya. Tetapi keputusan terdahulu itu supaya dihadkan kepada lima saja. Ya. Jadi itu dia. Ya. Muhammad Menteri, boleh saya tanya sikit berkaitan dengan LCS ini. Pertama sekali jika kita lihat uh, laporan daripada jawatankuasa kuasa kira-kira wang uh, awam kita lihat uh, PSC report menunjukkan banyak diceritakan ini dalam PSC report adalah berkaitan dengan kontroversi syarikat kontroversi di antara, uh, syarikat kerjasama di antara BHIC dan juga Rimmetal uh, Germany. Jadi dalam diceritakan dalam sini uh, dalam laporan juga bahawa kontroversi ini dimiliki 51% 51% oleh BHIC um, dan 49% oleh Rimmetal. Namun begitu laporan PSC juga menjelaskan bahawa peralatan dan juga barangan keperluan untuk pembinaan LCS ini boleh dibeli direct. Tetapi sebelum ini melalui perjanjian 2013 dibeli melalui syarikat kontravers kerjasama ini. Jadi ini antara perkara yang saya ingat saya ditekankan oleh kerajaan sebelum ini pun bahawa kena pastikan kerana dengan pembelian melalui syarikat kontravers ini kita dah rugi kat situ dah harga dinaikkan sehingga lebih 500 juta ringgit. Ini wang negara. Ya. Jadi apa yang paling penting adalah apakah kerajaan boleh memberi jaminan bahawa memandangkan BHIC merupakan pemegang saham utama tidak ada lagi kontraves dalam framework pembelian peralatan untuk LCS dalam konteks penurusan projek LCS ini. Terima kasih. Tuan ibu Tua, terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Ketereh. eh Putra Jaya Sorry. Memang benar seperti apa yang disebut oleh Yang Berhormat Putra Jaya itu bahawa salah satu daripada isu besar yang melanda LCS ini adalah disebabkannya adanya third party iaitu dipanggil sebagai kontrovers ya, CAD ini adalah merupakan salah satu daripada kita punya syarat-syarat untuk meneruskan yang telah ditetapkan oleh kerajaan terdahulu supaya untuk meneruskan projek LCS ini the third party ini mesti dah ditiadakan ya, Uh, BCSIC akan terus berunding dan juga membuatkan pembelian-pembelian terus kepada OEM, Original Equipment Manufacturer. Uh, itu yang saya sebut dalam jawapan lisan tempoh hari bahawa International Settlement Agreement akan kita buat supaya kontroversi ini tidak lagi memainkan peranan dan dia akan dengan tersendirinya nanti tidak lagi berperanan dalam apa-apa jua projek untuk meneruskan LCS ini, uh, uh Datuk Petua. Jadi tinggal ada satu saja lagi iaitu International Settlement Agreement ini. Dari segi bayaran kepada mereka itu memang telah dipersetujui oleh kerajaan terdulu dan kita pun telah buat audit memang betul. This is all payment due to them. Yeah? Kita perlu bayar. Dan once we pay, ianya dengan izin Datuk Petua kontraves tidak akan memainkan peranan tapi ada satu caveat sebelum mereka bersetuju untuk menandatangani international settlement agreement untuk mereka ditiadakan mereka memerlukan satu surat indemnity bahawa mereka tidak dipersalahkan jadi itu merupakan satu isu yang kita tidak amat keberatan untuk menandatangani dan kami akan merujuk kepada pihak peguam negara agar perkara ini biarlah pihak peguam negara, jabatan peguam negara yang akan memutuskannya. Tetapi kami di peringkat kementerian, kami tak bersetuju. Kami tidak bersetuju indemnity ini dibuat kerana bagi kami siapa yang tersabit, tersabitlah. Bukan peranan Kementerian Pertahanan untuk melepaskan tanggungjawab sesiapa. Terima kasih yang Muhammad Rema, kalau saya boleh tanya sedikit lagi ya berkaitan dengan apa yang kita lihat dalam kontroversi ini, clear cut case ya apa yang berlaku. Jadi setakat ini apakah tindakan yang telah diambil kepada mereka yang terlibat? Kerana jumlah yang terlibat walaupun yang Muhammad menteri kata tadi kena bayar berdasarkan kontrak dan sebagainya, tapi company itu milik uh, BHIC, pun dia adalah majoriti uh, pemegang saham majoriti. Jadi apakah telah ada tindakan yang diambil kepada mereka yang bertanggungjawab ke atas kerugian atau kehilangan wang rakyat sebelum ini? Terima kasih. Bapak Binti, saya lumur nak tambah sikit soalan daripada Putrajaya. Uh, kesambungan daripada soalan daripada Putrajaya, Wabi Putrajaya. Uh, SCS kita tahu tak pun selesai, SPR tak selesai, penyiasat. Okay. Uh, Projek ni di bawah Kementerian Pertahanan. So saya suruhkan Kementerian Desak Mendesak uh, Pihak Peguam Negara Mengambil tindakan segera Sebab Kementerian Pertahanan mem Membuat perolehan banyak aset-aset tentera ni So saya rasa ni kes LCS ni Saya rasa yang besar uh, Malu lah uh, Jika saya sebagai bekas tentera ni lah Malu lah kalau saya jadi Menteri Tahanan Lagilah saya tak malu lah Saya boleh ambil tindakan segera Saya bukan nak malukan YB Menteri tapi saya sorkan agar minda YB Menteri mengambil apa, mendesak pihak peguam negara untuk mengambil tindakan segera atas bukan saja yang disebut oleh Putrajaya tadi. Saya rasa banyak pihak-pihak uh, lain yang terlibat. Jika berjaya didakwa, alhamdulillah. Ha uh, akan benar-benar berjayalah. Saya kasih. Terima kasih. Masalah, Terima kasih. Salak minta y, uh, YB Menteri ah uh, pertahanan apakah ada stop gap measure dengan izin atau langkah sementara menangani kelompongan kekurangan aset kapal TLDM yang semakin mendesak bagi memastikan keperluan operasi semasa TLDM dapat dilaksanakan pada kadar optimum sehingga kapal SCS disiapkan oleh pihak BHIC Datuk tuan Terima kasih kepada sahabat-sahabat Putrajaya daripada Lumut, daripada Pasir Salak. Apa yang disebut tu memang betul bahawa uh, sesehatan akan terus dibuat dan tindakan akan diambil tapi itu di luar bidang kuasa Kementerian Pertahanan. Salah satu daripada enam saranan daripada PAC adalah supaya SPRM menyiasat secara telus dan Kementerian Pertahanan telah pun memberikan kerjasama dan akan terus memberikan kerjasama untuk pihak agensi-agensi uh, untuk menyiasat ataupun mendakwa sesiapa saja yang didapati uh, terlibat dengan uh, penyalahgunaan kuasa ataupun apa jua. Uh, tetapi untuk Kementerian Pertahanan uh, menyatakan bahawa tindakan siasatan akan dilakukan itu di luar belakang kami. Uh, Minta maaf saya bukannya authority yang akan mengatakan Akan diasat, dia telah disiasat Akan didakwa itu terpulanglah Kepada uh, agensi yang berkenaan Tetapi kami telah pun memberikan Kerjasama dan akan terus Memberikan kerjasama jika diperlukan Ya, InsyaAllah Berkenaan dengan pasir salak tadi uh, Memang ada Dalam jawapan saya ni sebab ada dalam Pertanyaan daripada yang berhormat daripada Tanah Merah Berkenaan stop gap measure Ataupun kelompongan aset tersebut Ketereh. Ya, Ketereh. Ah, Datuk Kleh. Terima kasih uh, Yang Menteri. Uh, saya nak cadang kat sini. Kita tak payah lagi nak teruskan LCS tu buat sementara. Kita tumpu kepada siasatan dahulu. Lepas tu baru kita teruskan uh, pembinaan kapal-kapal. Kalau tidak dia jadi bercakamuk. Saya tengok biasanya kalau ada kes kita siasat dulu, lepas tu baru kita teruskan. Tangkap dulu siapa dia yang terlibat dulu. Jailkan dia. Sekian terima kasih. Terima kasih. Ini ini general-general bercakap ni dia macam tulah ya. Terima kasih kepada uh, apa ni kepada keteri. Uh, kesihatan saya katakan tadi memang dibuat tetapi kita buat secara bersama lah. Kita projek ini telah pun empat kali diterbawa kepada Majlis Jamaah Menteri dan empat empat kali tersebut telah pun dipersetujui oleh kerajaan bahawa LCS ini perlu ya, untuk kita teruskan dan meneruskan projek ini bukan saja patut diberhentikan, patut dipercepatkan untuk seperti mana disebut oleh Pasir Salak tadi dan juga soalan daripada Tanah Merah kelompongan aset pertahanan negara itu amat ketara. Jadi the longer we wait dengan izin ataupun lebih lama kita dinding dong dinding dong nanti uh, tuan Pertua dia akan menyebabkan uh, keadaan pertahanan negara terdedah disebabkan oleh kelompongan aset utama kita uh, tuan putu. Okay. Uh, Menteri. Ya. Yeah. Menteri uh, sebelum saya bagi kepada kawan sisik ni, uh, ya Mak Menteri. Saya bila Wabi Menteri menjawab tadi, okay, enam uh, jadi lima. Ya, yeah, saya tanya, saya maklum tadi Menteri Ekonomi kita dua hari lepas cakap bagi dia dia skeptikal mungkin jadi tiga. Boleh tak uh, yang beramat Menteri bagi jaminan ataupun berusaha lah. Kita, uh, kali ini kalau enam jadi lima betul betul lima. Sebab apa? Dan bilakah kapal yang yang ini akan siap? Sebab pada as, asalnya kapal kita yang pertama yang Mak Menteri Patutnya dah deliver. Patutnya dah deliver 2019. Now bayangkan. Now 2023. Jadi saya nak tahu saya berharap sangatlah uh, di bawah kepimpinan yang hebat uh, menteri supaya pastikan betul-betul uh, bila kah boleh operasi. No more delay lagi. Terima kasih. Uh, terima kasih. Uh, Tuan Ibu terima kasih pada sahabat uh, daripada Tanah Merah. Memang itu pun hasrat Kementerian Pertahanan. Kalau boleh kita nak enam biji. Tetapi seperti yang saya sebutkan tadi, kami perlu membawa kepada mesyuarat jemaah menteri dulu. Terpulanglah semasa mesyuarat tu nanti sama ada kita nak teruskan enam ataupun buat lima dulu. Dan yang pentingnya kita siapkan dulu kapal pertama, kedua dan ketiga. Agar kerana bajet shilling tu yang ada tiga bilion yang balance tu membolehkan kita untuk meneruskan projek tersebut. Lepas tu kita nak tambah berapa ke sebab projek LCS ni pun dia dulu 6 dulu lepas tu 6 biji lagi. Kemudiannya itu termasuk dalam rancangan Malaysia 13 dan 14 uh, uh, Tuan Ibu Tua. Ya. Jadi jangan kita delay kan. Ya. Yang penting kami di peringkat akhir. Cumanya setbacknya tadi ialah tentang International Settlement Agreement yang saya sebutkan tadi ada caveatnya dari pihak yang ketiga tersebut. Dia akan menandatangani dan tidak lagi mencampuri hal ehwal pembinaan LCS itu dengan syarat mereka ini dilepaskan segala tanggungjawab jika ada apa-apa orang kata mitigation factor uh, di masa depan which uh, Kementerian Pertahanan tidak mempunyai kuasa dalam untuk kita menentukan, uh, untuk kita bersetuju dengan permintaan mereka. Makanya, yang terbaik ialah kami telah dan akan merujuk kepada pejabat peguam negara untuk mendapat nasihat tentang caveat yang telah pun diletakkan oleh mereka untuk mereka bersetuju menandatangani international settlement agreement tersebut insyaallah. Pak Menteri boleh sit sikit ya? Ya silakan. Ya, uh, kita nampak mungkin ada lagi masa untuk pemulihan skandal uh, LCS ini dan kita tak mahu jadi seperti skandal YNDB sebelum ini. Uh, disebut oleh Yang Menteri uh, bahawa uh, sure PSC sebanyak tujuh uh, cadangan itu telah dilaksana enamnya uh, oleh kementerian ya? Uh, dan empat telah pun diambil tindakan. Uh, saya mohon tu Yang Menteri menyenaraikan empat yang telah diambil tindakan itu dan baki dua yang belum diambil tindakan. Itu yang pertama. Yang kedua dari segi peratusan progres ataupun pembangunan untuk LCS1 itu sudah sampai ke tahap mana. Saya sendiri dalam PSC sebelum ini yang telah bergerak lebih hampir dua tahun membuat penyiasatan termasuk buat lawatan ke, ke Lumut dan kita lihat dalam tempoh lawatan kami pada Disember 2021 sehingga sekarang berapa peratusan yang telah pun ada progresnya di situ yang ketiga ya menteri dalam satu kenyataan media oleh pengurusi PAC ya pada tahun lepas 6 Oktober 2022 telah ditimbulkan bahawa ada dua perkara iaitu menyaklifikasikan Uh, laporan Pak Auditan Jenderal Kuasa Setan tak diurus ya. yang kedua, uh, di segi laporan forensik yang dibuat uh, oleh uh, BHIC tetapi disebut di situ bahawa uh, BHIC telah pun uh, menerima laporan forensik yang telah dipadamkan ya, daripada MINDEF sebelum itu uh, namun apabila dalam uh, proseding, dalam soal jawab balik dengan uh, Tuan Datuk KSU, MINDEF bahawa perkara itu tidak pun berlaku jadi saya ingin bertanya adakah uh, pihak menteri telah pun mengambil maklum balas daripada MINDEF bahawa laporan forensik itu sebenarnya tidak pun uh, dipadangkan oleh uh, MINDEF sendiri. Terima kasih Tuan Deputuwa, terima kasih kepada SIK berkenaan dengan pertanyaan laporan forensik tersebut rasanya laporan forensik itu saya baca, dia tidak ada apa yang dipadamkan. Saya baca, tak, tak nampak pun ada, tak tahulah sebab saya tak tahu yang mana asal, yang mana saya dapat baca. Tapi rasanya tidak ada yang dipadamkan. Nombor dua tadi berkenaan dengan Sur PSC ada tujuh, enam untuk Kementerian Pertahanan, satu ialah khusus untuk SPRM menyiasat. Ya. Daripada enam yang telah disuruhkan khusus untuk Kementerian Pertahanan, empat telah pun uh, dilakukan. Uh, seperti mana katakan tadi, to declassified ataupun untuk mendeklifikasikan dokumen telah pun dibuat. Tetapi dokumen tersebut adalah hak kepunyaan jabatan pada menteri. Makanya ia dibuat oleh jabatan pada menteri. Yang nombor dua ialah berkenaan dengan model-model uh, telah ditukar daripada Sigma kepada Gowin. Itu juga sebagai penyebab kepada masalah LCS uh, ini, Tuan Putu, ya? kerana terdapatnya perubahan uh, desain, perubahan model, iaitu Sigma daripada Netherlands ataupun Dutch Design uh, bertukar kepada uh, Gowin, ya? iaitu kepunyaan France. Jadi, Perkara-perkara ini menyebabkan banyak pakai perubahan dan ini PAC kata jangan ulangi lagi lah ya. Sebenarnya once user dah setuju kita akur kepada apa yang dikendaki oleh user iaitu Navy sendiri ya. Kerana disebabkan oleh ini juga salah satu penyebab kepada masalah yang berlaku. Nombor tiga ialah berkenaan dengan bentangkan kepada parlimen supaya apa-apa saja uh, pembelian ataupun aset-aset yang substansif in nature yang bes yang besar-besar ini diminta supaya dibentangkan kepada parlimen. Saya rasa tak perlu kepada parlimen tapi kepada parlimen select committee atau penjatuhan kuasa khas untuk dibincang di peringkat kuasa sahaja. Apa-apa ya. sahaja pembelian-pembelian yang besar-besar pada masa akan datang. Nombor tiga ialah meminimalkan VO pada masa akan datang. VU ni banyak terjadi tuan dan puan disebab oleh pertukaran mod modal macam-macam lah ya. Terdapat juga orang dulu kata dia nakkan peluru berpandu jenis ini tetapi yang dah datang baru kata nak yang itu macam-macam. So jadinya jawatan kuasa kira-kira wang -kira negara telah pun meminta mengarahkan supaya perkara seperti ini dikurangkan ya. Dan Sekali kita telah pun tetapkan dia tak perlulah diubah-ubah kerana dia menyebabkan banyak variation order iaitu VOVU yang menyebabkan cost escalation dalam pembelian kita betul ya. Ini pun kita telah tubuhkan banyak jawatan kuasa di peringkat semua perkhidmatan dalam navy, dalam tentera darat dan juga tentera udara. Jawatan kuasa khas perolehan ini telah ditubuhkan dan mereka lah akan menjadi sebagai penilai terakhir dari segi technical. Ya, yeah. mereka akan menilai dan mereka lah yang akan memperakukan kehendak user, kehendak mereka sendiri. Jadi once ataupun sekali mereka telah pun bersetuju, mereka tak perlu ubah-ubah lagi lah. Walaupun panglima-panglimanya ada yang pension, ada yang baru. Jadi kita tak usah ikut orang lama nak ni orang baru nak tu susah. Itu betul ya. Yeah. Jadi kita akan stick to the model that been agreed. Itulah yang akan kita lakukan dan ini akan mengurang potensi uh, orang kata variation order yang banyak ataupun masalah-masalah pada masa akan datang. Itu yang kita buat. Uh, yang kedua yang dua lagi yang tak belum lagi kita buat ialah projek ini mesti kita refer ataupun kita kemukakan laporan status mereka uh, kepada PEC secara berkala dan juga jawatankuasa khas parlimen. Ini akan kita buat. Tetapi sekarang ni projek tu belum lagi bermula tuan-tuan uh, ibu tu maka tak dapatlah kita melaporkan progres dia ya dan yang ketiganya yang selebihnya ialah berkenaan dengan apa lagi minta maaf speaker peratusan progres LCS1 yang kita ha, ada peratusan LCS1 tu tak ada perubahannya yang Berhormat Sik sebab daripada apa yang yang berhormat buat tinjauan selaku pengerusi PAC pada tahun 2001 dia samalah kerana projek ini belum diteruskan lagi. Dia statusnya sekarang 60 lebih peratus. Dia membuat kapal ni yang Berhormat eh, tuan yang betul ialah dia pakai blok-blok. Sebenarnya the blok tu dah hampir 90% cuma yang blok yang teras itu saja. Rembang. Eh? Boleh bagi masalah sekejap. Sekejap. Teras tu saja memang ditinggalkan begitu kerana untuk kita memasang nanti peralatan-peralatan persenjataan dan juga peralatan-peralatan komunikasi dan macam-macam sebenarnya kapal yang nombor satu tu saya ingat yang berhormat Sik pun dah pergi melawat enjinnya semua dah ada dalam tu dia punya gearbox semua dah ada dalam tu, shaft dia propellernya semua dah dipasang cumanya persenjataan belum lagi dibuat dan juga dia punya alat-alat uh, komunikasi dan juga Uh, elektronik uh, equipment yang belum dimasukkan itu sebabnya blok terakhir tersebut memang tidak dipasang kerana kalau dah pasang besok kena buka lah balik untuk memasukkan peralatan-peralatan yang saya sebutkan tadi. Silakan uh. speaker. Saya nak minta tambah 5 minit lagi kerana setakat 30 minit ni kita cerita pasal LCS saja. Banyak lagi yang kita kemuka hari tu tak disentuh langsung. Jadi saya minta lima minit Sebab Dini. ini melibatkan hal-hal kebajikan Anggota Tentera Mereka sekarang ini memerhatikan live ini Mereka nak Mereka nak tengok Sama ada yang uh, mereka minta itu disentuh atau tidak oleh... sila duduk dulu uh, untuk Yang Menteri mau tambah masa untuk jawab atau tidak? Tak. Ya. Boleh ya, Saya bagi lima minit lagi uh, 10, 10 minit uh, boleh Atau yang dipertua ini isu pertahanan negara Kita pertahanan negara ni isu yang amat serius ya, Jadi penting untuk uh, pertahanan ini dilanjutkan jadi Bagi saya, saya bukan lima minit 5 Kalau boleh sepuluh minit Lima minit kerana ada berbentuk. banyak menteri masih tunggu Okey, okey, saya start Tuan, Tuan yang betul Saya ingat saya nak bertanya dengan ketereh tadi right. Dia lebih tahu jawapan pada saya Terima kasih speaker Terima kasih YB menteri Okey, sekarang ni macam gini Sekarang ni kita ni live Seluruh tentera memerhatikan kita. Jadi isu-isu tentera ni memang banyak hari tu kita macam-macam orang yang keluarkan. Tetapi yang penting sekali adalah isu-isu bekah-bekah tentera. Bekah tentera sekarang ni yang pertama sekali isunya adalah perasaan pencin. Yang mana mereka telah berjuang daripada tahun 2003 1 Januari 2000 daripada 2000 2013 sehingga sekarang. Kalau kita tengok ada enam menteri. Enam menteri dah terlibat. Tak ada satu pun yang boleh menyelesaikan masalah ini. Sekarang terpulang pada Tok Mat. Tok Mat lah harapan kita untuk menyelesaikan pelarasan pencin ini. Kesian. Ha? Kesian. 65,434 orang dah sekarang ini. Dulu 68,000 saya tak tahu bagaimana mungkin dah mati dah apa kau semua dah. Jadi pelarasan pencin ni tak dibuat-buat. Jadi kalau kita nak cerita lah itulah duit itulah ini. Ketere ini masa untuk menteri jawab bukan untuk tak berbahas. Tak apa tak apa tak apa menteri bukan, bagi. menteri bagi, menteri bagi. Sila duduk, kasih menteri jawab. Okey. Jadi saya minta sangat-sangatlah Tok Mat sebagai sahabat saya yang yang baik, menteri lain tak nak buat tak apa, Tok Mat kena buat dia ni. Tolonglah. Yang kedua isu pencih hilau paya, review lah balik daripada 2000 tahun 2000 lagi tu. Okey, lepas tu uh, apa ni kerjaya selepas pencen. kerja kerjaya kedua. Sebab apa? Askar ni pencen 21 tahun. Servis. Masa tu dia umur baru 40, 43, 44, 44 tahun je. Anak kerja kecil. Jadi dia nak kerja apa? Dia tu tergolong dalam B40. Jadi sekarang ni dia dia berhenti, dia ada skill. Dia ada apa ni? Dia ada intelligent. Ha dia ada apa ni boleh buat rumah dia ada daerah ha? tu bagilah saya jawab pula okey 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 terima kasih apa yang <tuk> salah satu boleh okey uh, laporan PAC dah keluar kemudian dah ada keputusan dan PAC kata ada something so bolehlah dulu masa kempen bentong dengan pandan nak memenjarakan bagan Datuk ha uh. Habis bolehlah buat dah. Semua dah jadi kerajaan. Okey. Jawab pasal salah dulu. Saya dah katakan tadi bukan tugas bidang tugas saya untuk mendakwa menyiasat. Itu tu pulanglah kepada pihak-pihak uh, agensi yang telah pun dimandatkan untuk menyiasat dan ataupun mendakwa sesiapa yang didepati uh, ada apa-apa ketidak betulan dalam proses LCS ini. Berkenaan dengan sahabat saya, General Datuk Klee, ya, veteran ni isu dia memang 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 banyak. Ya. Tetapi tidak pula bermakna satu-satunya iaitu untuk apa orang kata menyelesaikan masalah pencen saja. Kerana selain daripada itu bantuan-bantuan lain banyak dibuat bantuan-bantuan yang diadakan oleh Jabatan Hak Ehwal Veteran dan pihak Kementerian Pertahanan saya telah pun minta supaya kajian secara amat teliti dilakukan cara mana terbaik untuk kita yang penting menjaga ya, kebajikan veteran ini. Veteran ini terbagi kepada veteran yang dah berumur, veteran yang kurang upaya dan veteran yang muda-muda di bawah farah Hebat, saya telah pun minta supaya tuan putua kita sekarang dalam zaman teknologi tetapi latihan kita banyak latihan Tibet ya makanya kita akan bekerjasama dengan kementerian pengajian tinggi untuk melatih juga mengadakan kurikulum uh, IT supaya kebanyakan kerja-kerja sekarang ni semuanya bersangkut paut dengan IT jadi mereka perlu didedahkan dalam kemahiran di dalam bidang IT. Jadi uh, cadangan kami disambut baik oleh Kementerian uh, Pengajian Tinggi dan ia tidak memerlukan apa-apa tambahan peruntukan untuk kita memperbaiki dan menaik taraf kurikulum dan juga uh, uh, perhebat punya skim untuk melatih bakal-bakal veteran yang akan berhenti ataupun bersara untuk membantu. Yang lagi satu berkenaan baru-baru ini untuk kita terus memberikan menjaga kebajikan veteran ini tuan ibu betul bantuan bulanan yang RM300 itu yang dulunya ataupun sekarang ini dinikmati oleh 9000 orang kita telah pun menambah jumlah bilangan yang bakal menerima bantuan RM300 sebulan ini kepada 15000 kita tambah itu kita berperingkat-peringkat tuan betul kita ambil umur 80 tahun kerana jumlah veteran ini ramai tuan betul ya? Beratus ribu ya beratus ribu 200 ribu lebih orang veteran ya ada yang berpencen dan juga ada yang tidak berpencen dalam pada itu dan dari masa ke semasa jabatan hal ehwal veteran akan terus memperkasa dan mempertingkatkan uh, prosedur dan juga uh, cara untuk terus memberikan menjaga hal ehwal dan mempertingkatkan kebajikan veteran ini. Tu Pertua, yakinlah bahawa saya dan rakan-rakan di Kementerian Pertahanan memandang ini sebagai satu amanah yang telah pun dibagikan kepada kami kerana kami punya teras dalam kertas putih pertahanan negara ataupun kertas putih yang telah pun diluluskan di Dewan Yang Mulia ini yang teras yang kelima ialah menjaga kebajikan akatan tentera veteran dan yang lain-lain. Termasuklah isu perumahan dan isu-isu yang lain dan juga kemudahan-kemudahan di tempat-tempat di kem-kem yang telah usang. Termasuk ada kem yang tak ada air dah berbelah-belah tahun macam-macam tu betul ya. Masih. Bi boleh jawab tentang LMS. Pelarasan, pelarasan pencen tu biar dapat hari tahun lah. Biar biar dapat juga tahun ni. Uh, tak payah tunggu tahun depan lagi. Yang Berhormat kita akan membentangkan kertas kepada Jemaah Menteri. Itu bukannya di bidang kuasa kami tapi macam menambah peruntukan daripada 9,000 orang kepada 15,000 orang itu dalam uh, kuasa kami, kami telah pun menambah. Dan ini yang sedang kami lakukan jika tak boleh, kita ada banyak tapi option. Tapi kebajikan tu saya tak nafi. Memang memang mindah bagus bagi kebajikan. Tetapi perasaan pencik ini penting sebab dah lama, dah 10 tahun. Dan 6 menteri dah ya, tak jalan-jalan ni. Dia tunggu General Clay jadi menteri agaknya. Okey. Okey okey doa doa. Okay. Yang Yang Menteri uh, boleh tak uh, sebelum nak tutup eh duduk apa kalau boleh uh, tentang polehan LMS yang di mana cadangan saya tentang apa sebab oleh kerana LMS kita tak ready tak siap kita pun tak tahu bila harap, harap segera tapi sementara menunggu tu macam tadi soalan dia kelompongan tu jadi perlu ah uh, apa polehan LMS boleh komen boleh bagi jawapan tentang terima kasih soalan LMS terima kasih. Uh, terima kasih sahabat daripada tanah merah uh, LMS ataupun LMS batch 2 ya LMS batch 2 ni dia tak sama dengan LMS yang sedia ada. LMS sedia ada ni dia punya orang kata combatant ability dia tu tak ada. Kita telah pun uh, membuat permohonan kepada kerajaan baru-baru uh, ni dan insya-Allah kalau ada rezeki saya minta supaya yang berhormat semua menyokong uh, permohonan kita kepada kerajaan untuk kita memperolehi ya. Uh, 3-4 biji ataupun 3 biji LMS tetapi dengan daya upaya kompeten yang lebih canggih iaitu mempunyai uh, keupayaan surface to surface misal dan juga surface to uh, air misal tetapi tidak ada torpedo atau yang lain dan kita sedang merunding G2G dengan negara yang mempunyai kepakaran yang membuat dia punya template dan juga dia punya platform sendiri kerana mengambil kira keperluan kita yang begitu mendesak kita tak mampu untuk kita buat macam konsep LCS ini ya. Jadi kita buat terus daripada negara yang boleh mengeluar ya, model mereka sendiri, design mereka sendiri dan itu akan mempercepatkan proses perolehan ini dan mengurangkan risiko uh, jika terdapatnya kelewatan di dalam pembinaannya jika kita buat di limbungan-limbungan kapal yang bukan mempunyai design mereka sendiri. Masih. me